Ok, Assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Hari ini saya nak ceritakan tentang IPO Adeltech dan apakah isu yang berlaku. Sebab sekarang ni, benda yang bagi saya sendiri pun tak pernah berlaku iaitu sesiapa yang dah apply untuk dapatkan IPO Adeltech, anda berpeluang untuk withdraw. Kenapa perlu withdraw? Apakah isu yang berkait? IPO Adeltech ni bagus ataupun tidak sebenarnya? Patutnya kita nak withdraw ataupun tidak? Jadi dalam video kali ni, saya akan kupas apakah sebenarnya yang berlaku. Apa kronologi dia. Dan jika anda rasa video yang komprehensif ini tidak membantu ataupun ada maklumat lain yang anda rasa perlu dimasukkan, masukkan dalam ruangan komen. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, jom kita tengok apa sebenarnya yang berlaku dengan IPO Edeltech ini. Kenapa kita nak withdraw IPO Edeltech? Kita perlu melihat kepada kronologi yang ada. Ah, uh, benda ni kita boleh check dekat Bursa Malaysia punya website announcement oleh syarikat Adeltech itu sendiri. Ah uh, biasanya untuk IPO ni dia announcement dia akan ada dua je. Satu yang bawah ni initial public offering kalau kita tekan dia akan bagi prospectus. Prospectus tu so, sebagai contoh yang macam ni lah. Uh, so prospectus dia akan nampak macam ni lah. Uh, so uh, dekat dalam File tu nanti anda akan nampak dia punya ni ada dua uh, ada dua prospectus part one part two dan sebenarnya isu yang berkaitan dengan IPO adult tech ni kenapa dia nak ditangguhkan kenapa tiba-tiba ada syarikat nak saman dia ada kaitan dengan prospectus yang dikeluarkan oleh IPO adult tech ini. Jadi kembali semula ke atas ni tadi. Kalau kita tengok dekat bursa announcement dia ada yang barulah adult tech holding seberat keluarkan announcement uh, berkaitan dengan kronologi Events in relation to Chin Yong Kiong employment with MI Technovation Berhad. Dalam video kali ini kita akan selalu sebut sebagai MITB lah ataupun MITB. Uh, jadi ini dia announcement oleh syarikat Edeltech di mana syarikat Edeltech dia kata new development dia adalah dalam bentuk dia bagi satu announcement yang menerangkan secara lebih detail tentang kronologi kes yang berlaku berkaitan dengan Chin Yongkyong ataupun Chin YK ataupun CYK ni. Ah okey so kalau kita tengok dekat sini benda dah bermula sejak daripada tahun 2019 daripada 14 Mac 2019 lagi yang mana Chin YK mengeluarkan surat kepada MITB mengatakan dia telah constructively dismissed atas sebab disagreement dia ketidaksefahaman dia dengan management MITB Ah Mi Technovation Berhad salah satu syarikat yang juga diseraikan di Bursa Malaysia Ah tentang dia punya skop kerja lah tahu-tahu sekarang ni dia dah nak buat syarikat adult type. Okay. So apa itu constructively dismissed nanti saya akan ceritakan. Okay. So uh, kita pun tengoklah sebenarnya sebut CYK Chin Yong Kyung siapa dia ni. Okay. So Chin Yong Kyung ni adalah CEO adult type sendiri dan kalau kita tengok kat sini sebenarnya uh, dia adalah pemegang saham yang terbesar iaitu sebanyak 58.23%. Dulu dia adalah pekerja kepada MITB ataupun nama penuh adalah uh, Mi Technovation Berhad. Kalau kita tengok kat sini tuan-tuan, uh, so dia adalah sebuah uh, syarikat sektor teknologi. Kalau kita tengok dekat Malaysia Stock Base, harga untuk saham syarikat uh, Mi TB ni waktu saya tengah cuba buat video ni adalah RM1.30 Oh, sen. Cara arm compliance, sektor teknologi, subsektor dia teknologi equipment. Ah, uh, So, nama dia Mi lah dekat Bursa Malaysia. Kod dia 5286. Okay, cerita dia uh, macam mana? Tak ada angin tiba-tiba. Tak tahu. Mungkin pada asalnya orang pun tak rajin nak tengok prospectus. Mungkin uh, tengok sekali imbas je. Dia yang CYK ni sebenarnya adalah dulunya pekerja MITB ataupun Mi Tech Innovation. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini, uh, Board of Directors Mi Tech Innovation Berhad nak umumkan yang mana pada 14 Mei 2023 dah diletakkan saman lah read kepada mahkamah di Penang, mahkamah tinggi Penang uh, kepada personal Mr. Chong Chin Yong Kiong, uh, former CEO dekat Mi Tech ni. Okey, jadi bawah tu ada attachment dan anda boleh tengok sebenarnya attachment tu nanti adalah kalau anda anda rajin buka ah uh, inilah dia bahagian yang dia nak sebut, nak cerita kenapa MiTB ni nak uh, summon Chen Yongkyong ni. Dia dalam bahagian background of the claim. Jadi daripada background of the claim ni, uh, dia ada cerita. Anda boleh baca kat sini. Sementara tu saya baca yang saya dah tulis lah. Uh, ulasan summon ataupun saya summarize berkaitan apa yang disebut pada bahagian ruang di atas ni. Okey. Jadi CYK atas sebab-sebab tertentu telah tidak lagi perganjawatan yang asal uh, dalam MITB. CYK ni dia tak bersetujulah dan dia buat laporan sebab dia rasa uh, syarikat telah mengeluarkan dia daripada jawatan tu uh, tanpa sebab-sebab yang munasabah. Jadi dia buat laporan. Mula-mula dia buat laporan kepada syarikat MITB tu sendiri. Uh, jadi syarikat MITB tu adalah dia punya buat satu independent committee untuk investigate adakah laporan oleh Chen Yongkyong ni munasabah berasas ataupun tidak. Lagipun dia pun syarikat yang orang kata syarikat yang dah diserahkan ataupun pun uh, di pusat Malaysia. Jadi kenalah ambil kira faktor, -faktor tu benda macam ni. Tak boleh main dismiss macam tu saja. Bila dah buat independent committee, result katanya tidak berlaku apa-apa kesalahan. MITB kata CYK ni refuse to report to work sejak 26 Mac 2019 okay? uh, setelah uh, independent committee ni keluarkan laporan uh, investigation yang tak ada berlaku apa-apa kesalahan uh, CYK masih tak puas hati dia kemudiannya mengajukan laporan kepada di bawah industrial relations act 1967 untuk isu ni dibuat pada 3 Mei 2019 uh, dekat dalam tu dia tak tulis lah dekat dia ajukan dekat badan mana Tahu-tahu CYK dah join NRTAC pada April 2019 benda ni ada disebut dalam ni eh. uh, dalam uh, yang background of the claim oleh Mi Tech Innovation Berhad ni. Dia kata sepatutnya CYK ni masih lagi dah kena datang bekerja dengan Mi Technovation Berhad. Akan tetapi dia tak datang. Pada April 2019 CYK join Adult Tech Holdings Berhad. Kemudian 19 Julai 2019 CYK tarik balik reinstatement request yang dia hantar mengikut atas tadi. Aa, yang mana benda ni kita akan sebelum dia tarik balik tu. Kronologi dia dah ada beberapa perjumpaan lah. Aa, dan ini kita boleh dapat lihat nanti dalam laporan balas oleh Adult Tech. Manajemen syarikat MITB dapat tahu CYK YK ada ulas tentang dia berhenti daripada MITB pada Mac 2019 yang disebutkan dalam prospectus. Ah uh, MITB tak puas hati. Dia kata sebab dia rasa statement tersebut misleading. Seolah-olah dia berhenti tanpa ada sebarang masalah. Sebab menurut ulasan yang kita baca tadi, sebaik sahaja hantar laporan untuk siasat kewajaran dia ditukar daripada jawatannya asal, hantar lagi request di bawah atap hubungan industri, tak datang kerja, tahu-tahu dah join Eldat April 2019 padahal MITB rasa kes masih tak selesai sepenuhnya. Sana cerita MYTB nak CYK bagi penjelasan sebenar tentang apa yang berlaku. Dia seolah-olah macam ada bila as prospectus sudah keluar, ada lah orang uh, hantar juga prospectus untuk so, bagi tahu oh ini eh eks pekerja kita ni, ni yang dia tulis, hubungan dia dengan company ni. Okey, kalau kita tengok tu sebenarnya apa yang dia tulis. Okey, apa yang dia tulis tu? Uh, so yang ditulis dalam Prospek tu so nilai dia yang dapat saya kupas dia kata pada Julai 2018 dia join Mi Equipment Holdings Berhad Okay sekarang ni dikenali sebagai Mi Technovation Berhad aa, dan dia kerjalah jadi dia jadi C COO aa, merangkap General Manager dan pada awal 2019 dia telah ditugaskan untuk manage operation Mi Autobotik Senar Berhad dan juga Mi Precision Senar Berhad yang sekarang ni dikenali sebagai Mi Component Senar Berhad Ah, yang kemudiannya he subsequent fully left the company in March 2019. Saya tak pasti kalau saya tak jumpa lagi part lain yang ada sebut dan inilah part yang saya jumpa. Kalau korang ada jumpa yang lebih, korang Tulislah kat ruangan komen uh, Jadi kembali kepada Part ni tadi uh, So Point ni kenapa saya tunjukkan Part tu adalah Supaya kita bersikap Neutral Dan lihatlah adakah MITB ni dia punya Tuduhan Ataupun ni wajar Ataupun tidak lah Adakah prospectus tu Ditulis salah Ataupun Betul Jadi itulah berkaitan dengan MITEK Innovation Berhad Kemudian setelah dah Keluar MITEK punya ni Dia keluar pada Pada berapa bulan ni eh? uh, Mungkin 14 ke 15, 16 uh, Mei lah uh, 17 Mei 2023. Kemudian jadi kalau ikutkan macam kita kan tadi Adaltight dia pergi um, dia pergi bagitahulah apa sebenarnya yang dia buat announcement ni. Okey, yang mana announcement ni 20 Mei 2023 berlaku selepas daripada uh, announcement oleh Me Innovation Berhad. Kita boleh baca daripada Bursa Malaysia punya announcement. Okay Jadi apa ulasan balas oleh Adaltight ni? Jadi syarikat dah bagi kronologi tadi yang macam kita tengok daripada awal tadi. Uh, secara ringkas dia kronologi tu menulis bahawa CYK mengatakan dia sudah constructively dismissed atas sebab percanggahan scope of work dengan management MITB. Jadi bila dia consider constructively dismissed, jadi dia pun tak kembali lah ke kerja sebab dia dah constructively dismissed. Kalau apa sebenarnya constructively dismissed ni, saya pun cubalah uh, cubalah cari kan, Okay Dan kita yang saya jumpa uh, daripada laman web Mah Weng Kwai and Associates ni, uh, dia kata constructive dismissal adalah situasi di mana pekerja hanya tinggal tak ada pilihan lain melainkan dia kena serahkan dia punya resignation letter uh, atas sebab daripada tindakan keputusan ataupun polisi yang dibuat oleh majikan kepada pekerja itu sendiri yang uh, membawa kepada breach of contract lah oleh employer sebenarnya. Walaupun sebenarnya tak ada tak adalah direct salah daripada salah tu pekerja tu. Uh, dan sebenarnya dalam website ni lagi dia tulis yang mana benda tu bebanan kalau dia kata nak constructively dismissal tu pekerja yang hantar maka beban untuk membawa bukti pembuktian tu mestilah pekerja tu ada bukti aa, barulah aa, majikan tu boleh didakwa atas constructive dismissal ni ok tapi seperti yang kita tahu benda tu kemudiannya telah ditarik balik lah aa, selepas daripada beberapa siri uh, perjumpaan ok beberapa siri perjumpaan yang kalau kita tengok dekat sini um, JPPM Department of Industrial Relations Federation Malaysia JPPM telah membuat ni lah arrange perjumpaan antara Chen YK dan MITB yang first Chen YK tak dapat datang sebab katanya dia tak sihat ok yang second ada datang uh, representatif MITB pun ada datang yang ketiga pun Chen YK dan juga representatif MITB uh, jumpa lagi sekali jadi kalau ikutkan kat sini uh, Chen YK kemudiannya telah menarik balik dia kata sebab dia nak fokus dekat dia punya uh, tugas utama uh, namun demikian dikatakan juga juga yang Chin YK ni masih mengatakan bahawa dia masih maintain konstruktif deadly dismiss ni masih berlaku lah dan dia tak menafikan benda tu. Ha, cuma dia hanya tarik balik dia punya laporan. Kita pun kembali kepada ni ulasan saman uh, Mi Technovation Berhad ni. Kita pergi kepada ulasan balas dia. Okey jadi um, Chin YK dah buat syarikat pada 11 April 2019. Waktu tu to Senar Berhad. Adaptive Ventures Senar Berhad. Uh, board of Directors Adaptive dah mengkaji perkara ini dan dapat kesimpulan seperti di bawah wah riga saman tersebut adalah personal matter di antara Chin YK dan juga MITB tak akan memberi kesan yang signifikan kepada financial position dan juga operasi syarikat sebab bukan syarikat yang kena saman uh, UOB kahin pula sebagai sponsor listing bersama dengan uh, DDWG uh, ini saya kurang pastilah due diligence working group yang tersebut dalam prospectus adalah fakta dia kata apa yang tertulis dalam prospectus tu adalah fakta tak ada maklumat palsu ataupun mengelirukan Namun demikian Sesiapa yang masih tak yakin Boleh membuat withdrawal uh, Okay so inilah dia Dia ulas kesimpulan Dan daripada yang Announcement daripada Adeltide sendirilah uh, Cuma kat sini Nak ditekankan jugalah Saya nak tekankan Ini adalah ulasan balas Adeltide Jadi kalau kita tengok Benda ni akan akan Mungkin ada bias dekat situ Kalau Board of Directors sekalipun Board of Directors ni Kemungkinan besar ada hubungan yang Rapatlah dengan Major Sheffield dengan founder sendiri. Okey kemudian kalau uh, UOB pun dia pun ada dia punya mungkin dia yang uh, tukang apa ni principal advisor sponsor underwriter and placement agent untuk syarikat Adeltech ini. Namun terpulang kepada tuan-tuan dan -tuan untuk membuat penilaian sama ada prospect test tu ada sebut salah ataupun tidak. Satu lagi uh, adakah ini akan mem mempengaruhi keadaan syarikat. Itu pun anda sebagai yang apply IPO ni anda anda sebenarnya nak jual bila? Anda nak melabur dalam syarikat ni, anda nak pegang daripada dari start IPO sampai berbulan-bulan ke bertahun-tahun ke, maka mungkin perlulah tengok kesan daripada kes ni kepada uh, financial position dan juga operasi syarikat. Okey? Uh, cuma kebanyakan yang saya nampak, mereka yang apply IPO ni, target nak jual pada masa yang singkat. Uh, mungkin sehari, hari itu juga nak jual. Mungkin seminggu lepas tu nak jual. Uh, itu anda punya keputusan, itu yang akan mempengaruhi. Kalau nak kata kes mahkamah tak akan selesai dalam masa seminggu yang ditangguhkan ni benda baru nak start Aa, dan yang tadi tu dia punya ulasan juga dia kata benda ni adalah personal matter sejauh mana benda ni tak tak akan uh, memberi kesan kepada syarikat itu pun anda kena fikir-fikirkan lah kalau dibuatnya ada ruang lain yang akan mengatakan bahawa sebenarnya syarikat ni pun tak boleh buat operasi atas sebab ada dapat ada uh, maklumat insider ke yang datang daripada asalnya syarikat mi TB ke? Ah ha, itu kita tak pastilah. Ah ha, itulah antara mungkin senario yang bakal berlaku pada masa akan datang. Ah ha, yang saya perasan juga dalam group-group berkaitan dengan IPO mungkin group reminder pun, group client. Ah ha, ada juga yang pergi kata macam ni, dia kata masa ditangguhkan hanya untuk withdraw balik siapa yang dah apply. Tak ada pula buka satu permohonan baru untuk tambah permohonan yang baru. Ah ha, tambah lagi siapa yang berminat. Okey, tetapi dia hanya buka kepada yang existing

withdraw. Ada yang kata dua puluh lima akan withdraw lah. Jadi kurang persaingan. Saya nampak kalau ada dua dua akan ada dua pihak lah. Satu pihak yang memang nampak benda ni syarikat Adeltech ni IPO dia tak akan meletup. Dia tak dia tak nak apply. Dia takut dia kalau dah apply dia akan withdraw. Dia akan kata benda ni semua uh, memang menjadi faktor lah kepada kemungkinan kejatuhan harga IPO Adeltech. Di pihak yang lain yang memang mungkin SI excited sangat nak buat duit dalam pasaran saham excited nak buat duit melalui IPO dah apply apply pula mungkin banyak duit dia mungkin mestilah nak kata syarikat Adel ni bagus tak ada kaitan kes mahkamah takkan settle secepat mungkin CYK tak salah Ah ini semua satu strategi je nak menjatuhkan Adel Ah jadi mereka pun ada kepentingan kat situ di sini akhir sekali anda lah yang bertanggungjawab untuk membandingkan kedua-dua input dan kedua-dua sumber ni yang mana anda rasa lebih berat yang mana anda rasa lebih kuat anda punya uh, pandangan dan kemudian bertindak atas penilaian tersebut ok jadi akhir sekali kalau anda decide nak withdraw ok apakah prosedur-prosedur dia kalau anda decide nak withdraw prosedur dia adalah kalau kita tengok kat sini dia punya tarikh nak withdraw bermula dari 20 Mei. Tarikh last withdraw adalah 26 Mei 2023, 5 petang. Tarikh dia akan berlaku balloting adalah 30 Mei, sehari selepas uh, clock point akan disenaraikan. Kemudian dia akan disenaraikan di pusat Malaysia pada 7 Jun 2023. Okey. So kalau kita tengok kat sini, sesiapa so, yang nak withdraw, bolehlah menghubungi Malaysian Issuing House Sdn Bhd pada ni. Jadi dekat dekat announcement ni juga eh dekat dekat sini juga sebenarnya anda akan dapatkan form dia untuk anda buat withdrawal. Ah okey. Jadi itu sahaja daripada saya. Aa, sehingga berjumpa lagi. Jika anda ada sebarang topik ataupun benda yang nak saya ulas ataupun kupas, tulis pada ruangan komen. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum.